Sekarang kita banyak bincangkan tentang persediaan sebelum menghadapi situasi bencana dan seperti contohnya situasi banjir kan. Dan ada seorang lelaki ini, Encik Fazli Baharudin, telah membuat persiapan awal sejak Mei lalu. Betul. Dah buat rumah rakit, Sugi. Ya, dan kita bersama beliau sekarang ini dalam talian. Hello, selamat dengar Encik Fazli. Ya, selamat tengah hari. Ya, yang sekarang ini berada di Kuala Lipis, Pahang. Air sudah surut ya, Encik Fazli? Ya, dah surut lah. Okey, baik. Encik Fazli, mungkin kita nak terus tahulah mana Encik Fazli dapat idea untuk membina rumah rakit ni yang ada orang ketawakan Encik masa Encik buat, tapi hari ini telah membantu Encik menyelamatkan barang-barangan. Mana nak cerita? Mana dapat idea dia? Macam mana boleh mula tu? Saya mula sebab saya ada nenek tu nak kat rumah. Jadi pengalaman tu 2014 tu dah kena banjir. Bila pergi pusat pindahan je jadi susah. Dengan airnya sebab nenek saya tak boleh jalan. Jadi saya fikir-fikir baik buat rumah yang boleh terapung. Iaitu ya, timbul idea daripada situ lah. Okey, berapa lama Cik Fazli siapkan rumah ni dan buat dengan siapa lagi rumah rakit ni? Saya buat dengan adik je. Dalam barang sediakan bahan-bahan tu lama juga. Tapi proses nak buat tu dalam seminggu je. Oh ya? Oh, macam dah profesional je Cik Fazli? Tak, okay. Saya dah biasa buat benda tu. Adakah Encik Fazli mengambil inisiatif ni sebab kawasan Encik Fazli tu selalu dinaiki air? Ya, sejak 2014 tu. Lepas tu, tahun-dua tahun kemudian banjir. Lepas tu banjir. Iaitu yang buat tu. Okay, Encik Fazli, keadaan yang terkini ni macam mana? Banjir yang berlaku baru-baru ni? Kalau di kawasan perumahan Encik Fazli. Yang baru ni tak berapa tinggi sangat. Kalau 2014 tu, pembuang rumah. Allah. Baik. Okey. Dan mungkin boleh Encik Fazli kongsikan nenek macam mana keadaannya banjir kali ni? Selamat ke? Macam mana? Selamat. Semua selamat. Barang rumah semua selamat. Okey. Baik. Dan Encik Fazli mungkinlah boleh kongsikan juga kan. Ada ramai juga yang ketawakan Encik Fazli masa kami baca artikel. Selepas kejadian ini, apa reaksi mereka? Ada. Tak ada pun yang ketawa apa senangnya. Dia macam pelik lah. Itu je sebenarnya. Okay. Kalau orang kat sini, sebab dia dah ada pengalaman kan. Oh, mungkin ni persediaan lah. Baik. Betul. Sebab dah pernah jadi, kalau boleh kita ambil satu langkah berjaga-jagalah kan Encik Fazli. Dan mungkin boleh kongsikan kepada penonton kita juga. Mungkin kalau ada yang nak belajar ke, nak buat rumah rakit ni, senang ke tak? Dari mana Encik Fazli belajar sebenarnya benda-benda ni? Kat YouTube je. Lepas ni Encik Fazli harus keluarkan video kat YouTube. Macam mana nak bina rumah rakit ni untuk menyelamatkan barangan di rumah? Itu buat sekali tu je untuk pakai sendiri je. Okey, terima kasih banyak-banyak Encik Fazli kerana bersama kita di WHI ya. Ya, sama-sama. Jaga diri Encik Fazli. Itu dia cawa ya. Hanya melalui video-video tutorial di YouTube telah berjaya membina rumah rakit dan kini menyelamatkan barang-barang di rumah. Ini antara orang kata persediaan awal. Betul. Kan sebab dah tahu kawasan sentiasa dinaiki air sebab tu membina rumah rakit. Tapi ya, kami faham ada kawasan yang tak pernah dinaiki air sebab tu mereka tak dapat membuat persiapan awal lah. Ya, kan? Betul tu.